Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Saudara-saudara sekalian, ini keputusan daripada mahkamah yang paling menggemparkan seluruh Malaysia Yaitu apabila Daim dan isteri kalah di mahkamah Wow, ini satu keputusan yang pastinya akan menggoncang banyak orang Hari ini dilaporkan permohonan semakan Daim dan isteri untuk cabar siasatan SPRM sah ditolak. Ramai netizen yang gembira dengan keputusan SMA, keputusan mahkamah ini kerana kata mereka takkanlah siasatan SPRM pula mahu dihentikan kalau benar Daim tidak bersalah buat apa nak takut kata mereka tapi kalau salah itu yang buat orang takut kata mereka lagi biarlah SPRM teruskan siasatan supaya yang benar boleh diketahui yang salah pun boleh diketahui kata mereka lagi hari ini bekas Menteri Kewangan Daim Zainuddin dan keluarganya gagal dalam rayuan untuk mendapat kebenaran meneruskan semakan kehakiman terhadap siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM terhadap mereka Panel tiga hakim mahkamah rayuan yang dipengerusikan Aziza Nawawi sebulat suara menolak rayuan itu petang tadi. Dua lagi hakim yang mendengar permohonan itu ialah Hashim Hamzah dan Azizul Azmi Adnan. Bercakap bagi pihak ketiga-tiga hakim terbabit, Azizah berkata mereka memutuskan siasatan agensi anti rasuah itu tidak terbuka kepada simakan kehakiman kerana ia akan mendedahkan proses umpama itu kepada pelbagai tindakan undang-undang. Pada 4 Mac lalu, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menolak permohonan Daim dan keluarganya untuk mendapatkan kebenaran meneruskan semakan kehakiman kes berkenaan. Antara yang menjadi tumpuan ialah pembatalan pertuduhan jenayah ke atas Daim dan istrinya Naima Abdul Khalid berhubung pendedahan aset mereka. Hakim Wan Ahmad Farid Wan Saleh memutuskan pemohon, gagal menunjukkan terdapat malafide niat buruk dalam siasatan SPRM terhadap mereka dia juga berpendapat syek wasangka wujud malafide sahaja tidak mencukupi untuk mereka mendapatkan kebenaran berkenaan Hakim berkata Daim 85 tahun dan Naimah 66 tahun hanya perlu memfailkan permohonan di Mahkamah Sesi Kuala Lumpur untuk mencabar pertuduhan berkenaan. Menurut hakim itu lagi, dakwaan pasangan terbabit bahawa siasatan ke atas mereka bermotifkan politik sepatutnya dibangkitkan di mahkamah jenayah dan bukan mahkamah sivil. Hakim juga tidak bersetuju dengan dakwaan pemohon bahawa siasatan SPRM terhadap mereka adalah malafide kerana kesalahan yang didakwa di siasat adalah untuk kesalahan lapuk ekoran berlaku lebih 20 tahun lalu. Kata Wan Ahmad Farid, kes jenayah tidak mempunyai had berkanun untuk disiasat oleh pihak berkuasa. Bekas Peguam Negara Tommy Thomas mengetuai pasukan mewakili Daim dan keluarganya manakala Peguam Kanan Persekutuan Samsul Bolhashan dan Liu Hor Bing bertindak bagi pihak SPRM. Saudara-saudara sekalian, akhirnya diketahui bahawa permohonan Daim dan isinya ditolak mahkamah. Dengan itu, apakah nasib yang akan menimpa suami isteri ini? Sekian untuk kali ini. Jangan lupa ikuti terus ulasan selepas ini. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, ini satu pembongkaran yang luar biasa. Adakah MCA dan Gerakan tiba-tiba akan membuat gabungan sendiri dan akan membentuk gabungan untuk menjadi Kingmaker di Malaysia? Ini apabila dilihat MCA dan Gerakan mempunyai um, kimia yang hampir sama dua-duanya seperti uh, hilang arah tuju dan tidak tahu apa nasib mereka selepas pilihan raya nanti. Oleh sebab itulah, satu laporan di mycameo.net menulis gabungan MCA gerakan mampu gempur lawan DAP. Makna kata, kalau MCA dan gerakan bergabung, mereka mampu memberikan tonik untuk melawan DAP. Adakah ini bakal berlaku? Selepas gerakan Pemimpin Bersatu dan PAS sedia membuka pintu kerjasama dengan MCA menerusi Perikatan Nasional PN bagi berdepan DAP pada pilihan raya akan datang. Ketua penerangan Bersatu, Razali Idris berkata, gerakan dan MCA mungkin sesuai untuk menggalas cabaran di kerusi bukan Melayu, terutama majoriti pengundi Cina yang ketika ini dikuasai DAP. Kalau betul MCA berhasrat keluar BN, kita sangat sokong kalau dia kerjasama dengan gerakan katanya kepada pemberita bagaimanapun beliau secara peribadi berpandangan MCA dan gerakan mungkin boleh mempertimbangkan untuk bergabung bagi menambah kekuatan melawan DAP selain elak bertindak kerusi atau bertindak kerusi mereka juga mungkin boleh berkongsi ideologi untuk memperkukuh sokongan orang bukan Melayu katanya. Semalam Presiden MCA Wee Ka Siong berkata, parti itu tidak akan teragak-agak bergerak solo pada PRU16 jika AMNO berdegil untuk tetap bekerjasama dengan DAP. Beliau menegaskan bahawa banyak keputusan dibuat Pengerusi BN Zahid Hamidi bersifat unilateral atau sebelah pihak termasuk pendirian mereka mahu bekerjasama dengan BN dan Pakatan Harapan PH diteruskan selepas PRU-16 dalam maklum balasnya Presiden Gerakan Dominic Lau berkata pihaknya terbuka menerima mana-mana parti berhasrat bekerjasama dengan Perikatan Nasional PN termasuk MCA jika mereka boleh menerima ideologi perjuangan gabungan itu. Sementara itu, ketua wanita PAS, Nurida Saleh berkata, masih terlalu awal untuk melihat kemungkinan gabungan PN dan MCA yang memerlukan perbincangan lanjut di peringkat atasan. Tapi sesiapa nak berbaik-baik dan bekerjasama bagi membina negara Malaysia yang sejahtera adil untuk semua kita mengalulukan kata beliau lagi tetapi sebelum itu satu juga laporan telah kita terima iaitu JRS telah menolak pelawaan Muhyiddin untuk kerjasama dengan Perikatan Nasional berita sedih ini sudah menjadi tular di media sosial gabungan rakyat Sabah akan memperkukuhkan lagi kerjasama sedia ada dengan Pakatan Harapan PH Sabah terutama dalam usaha memajukan negeri ini dan menyatupadukan rakyat. Ketua Penerangan JRS Datuk Joniston Abangkuai berkata, JRS amat selesa bekerja dengan PH Sabah serta parti-parti lain yang menyertai kerjasama membentuk kerajaan negeri itu ketika ini. Beliau berkata, mengambil kira keyakinan rakyat terhadap JRS dan keserasiannya dengan PH Sabah dalam pentadbiran negeri pada masa ini tidak ada sebab untuk gabungan tempatan itu menjalinkan kerjasama dengan parti lain berpengkalan di semenanjung sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe bye bye salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Naziling Unity Channel isu paling hangat di seluruh Malaysia hari ini melibatkan kehilangan wang Malaysia sebanyak 277 bilion ringgit. Saudara-saudara sekalian, angka ini cukup menggemparkan kita, cukup membuatkan kita teriak. <coughs> teriak bukan karena apa, teriak tertarik, terkejut, dan mungkin sedikit marah. Manakan tidak, uang 277 bilion ini bukan nilai yang kecil. Ya, bukan juta, bukan juga ribu, bukan juga ratus juta. Tapi ini melibatkan 277 bilion. Siapa yang sakau, siapa yang telan, siapa yang makan. Ini semua disebabkan oleh perbuatan rasuah dan ini didedahkan sendiri oleh badan siasatan jenayah Malaysia mengait ke, yang berkaitan dengan rasuah iaitu SPRM. Azam Baki akui sendiri bahawa negara telah hilang RM277 bilion akibat rasuah. Jadi di luar sana siapa lagi yang masih menyokong orang yang um, melakukan rasuah itu ah, Itu memang perlu belajar dan diajar Dan bagi mereka yang masih lagi tidak menyokong tindakan Anwar Ibrahim Membenteras rasuah sehingga ke akar umbi Maka anda juga perlu belajar sesuatu Kerana apabila dihitung-hitung, diumpul-kumpul dalam beberapa tahun sahaja Negara telah hilang 277 bilion Cuba bayangkan uang 277 bilion itu kalau diguna dengan tepat tidak disakau, tidak ditelan, tidak dimakan oleh orang-orang tertentu dalam kes rasuah pastilah ia dapat membantu bahkan memajukan negara kalau itu digunakan untuk menaikkan taraf hidup rakyat sudah berapa ramai orang yang boleh jadi jutawan saudara-saudara sekalian negara kehilangan sejumlah RM277 bilion akibat rasuah dalam tempoh 5 tahun lalu. Bayangkan, dalam tempoh 5 tahun lalu sahaja kita sudah kehilangan 277 bilion. Jadi bayangkanlah dalam tempoh jangka waktu negara kita merdeka kalau rasuah ini tidak terus dihentikan dikekang dengan serius Berapa nilaikah yang kita akan kerugian Baru lima tahun SPRM sudah mengira Sebanyak 277 bilion sudah pun hilang Kalau dihitung lagi Kalaulah kita tidak berusaha Tidak bersungguh-sungguh serius Memerangi rasuah pada hari ini Bayangkan apa jadi lima tahun lagi Mungkin ianya akan jadi triliun Saudara-saudara sekalian, perkara ini diakui sendiri oleh Ketua Pesuruh Jaya SPRM Tan Sri Azam Baki. Beliau berkata, kerugian itu adalah berdasarkan perkiraan keluaran dalam negara kasar ke DNK dari tahun 2018 hingga 2023. Beliau berkata 277 bilion itu adalah angka yang terlalu besar dan seharusnya diselamatkan dan digunakan untuk membantu rakyat dan meningkatkan infrastruktur awam seperti membaiki sekolah dan hospital. Strategi pemberantasan rasuah nasional yang dilancarkan pada hari ini memberi impak dan melaksanakan dilaksanakan dengan menggunakan pelbagai pendekatan dan metodologi bagi mengenal pasti bidang-bidang yang terdedah kepada risiko terkini rasuah dalam negara. Antaranya adalah melalui dapatan penyelidikan sektor-sektor yang cenderung kepada rasuah, salah guna kuasa ketirisan penyelewengan dan kelemahan pentadbiran serta tata kelola yang telah dibentangkan dalam persidangan penyelidikan governance integrity dan anti rasuah tahun lalu. Yang turut hadir pada acara itu ialah Timbalan Perdana Menteri Datuk Sri Ahmad Zaid Amidi dan Datuk Sri Fadila Yusuf, Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali. Saudara-saudara sekalian, itulah dia pendedahan yang paling menarik sekali untuk hari ini. Apa pendapat anda? Sila tinggalkan komen anda. Kita jumpa lagi.